Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome to my channel, channel Dr. Hamimi di YouTube. Pada mereka yang belum subscribe lagi channel ini, bolehlah berbuat demikian, okay? Hari ini saya nak review satu buku yang saya baru habis baca, okay? Bukunya Kembara Afghanistan, okay? Travelogue ET yang ditulis oleh Siti Nurhida Abdul Rahman. Pada mereka yang berminat nak dapatkan buku ni nanti, saya akan letakkan linknya di description di bawah. Okay? Jadi, Siti Nurhida Abdul Rahman ni adalah satu figura yang saya kira amat terkenal, terutama di grup Facebook Malaysian Backpackers Club. Okay? Beliau ni antara penjelajah ataupun pengembara wanita lah yang telah mengembara ke banyak negara. Okay, so dalam buku ni beliau ada memberitahu antara negara yang beliau pernah pergi untuk melakukan kembara adalah Afghanistan, Pakistan, India, kemudian ke Dubai dan juga beliau ada pergi ke Iran dan juga berakhir di kota romantis Istanbul, Turki. Jadi buku ni adalah salah satu daripada catatan penjelajahan beliau ke 6 buah negara secara solo, okay, selama 6 bulan bermula daripada 2014 hingga ke bulan Januari tahun 2015. Okay. Jadi untuk berlaku lebih adil, saya akan membincangkan beberapa poin-poin yang saya kira penting di dalam buku ini. Kalau anda nak tahu, kena belilah kan, kena baca sendiri untuk menyelami apa yang nak disampaikan oleh penulis. Cuma dan di hujung nanti saya akan point out juga beberapa kritikan ataupun saya rasa cadangan yang boleh dicadangkan kepada penulis sekiranya beliau nak menerbitkan edisi cetakan semula dan juga penambahbaikan kepada buku ni. Okay? Baik, untuk permulaan, beliau memulakan dengan sedikit biodata daripada beliau. Okay, Siti Nurhida Abdul Rahman ataupun dipanggil ET ni, mungkin nama pendek bagi nama beliau tu, Siti tu menjadi ET kan. Okay. Beliau memulakan dengan biodata penulis. Okay. Siti Nurhida ni berasal daripada Yongping dan berkelulusan ijazah perkomputeran perniagaan dari Universiti Tempatan Awam dan pernah bekerja sebagai IT consultant di sebuah syarikat swasta di ibu negara selama beberapa tahun sebelum mengambil keputusan untuk berhenti kerja dan menjadi penulis dan pengembara sepenuh masa. So saya rasa banyak daripada kita sebenarnya, saya sendiri pun ingin mengabdikan diri orang kata ataupun bertukar profession kepada penulis sepenuh masa dan yang lebih penting lagi nak menjadi pengembara ni, sebab kita tahu kalau nak jadi pengembara ni memerlukan ongkos ataupun duit, barulah kita boleh merealisasikan impian kita. Sebenarnya bukan senang kita nak jadi penulis ni. Kalau kita tak banyak membaca, memang sukar kita nak menulis. Tapi beliau menggunakan pengembaraan beliau untuk mengutip seberapa banyak data, seberapa banyak pengalaman untuk diterjemahkan dalam bentuk ayat. Maka menjadilah ataupun daripada pengalaman itu, jadilah sebuah buku yang untuk dikongsikan bersama pembaca-pembaca. Okey. Kalau kita lihat kepada pendahuluan, penulis menyatakan kenapa Afghanistan? Sebab Afghanistan ni bukanlah satu negara yang famous. Biasanya orang akan pergi ke Rome, Paris, Itali, pergi ke Jerman, pergi ke negara-negara yang macam UK, London kan, pergi negara-negara yang best-best lah, Turki. Tapi kenapa beliau memilih untuk berada di Afghanistan? Sebenarnya ada banyak perkara, sebab beliau ingin mencabar kebolehan beliau. Sungguhpun beliau ini pengembara wanita, dia nak tengok sejauh mana dia boleh bertahan dengan hiruk pikuk dengan cabaran dan juga pengalaman di sana. Sebab bagi beliau, sungguhpun banyak orang melabel Afghanistan sebagai sebuah negara terorisme ataupun negara yang mengamalkan keganasan kerana impak daripada puak-puak Taliban itu sendiri. Tetapi beliau merasakan mesti ada perkara yang baik, perkara yang
nilai-nilai murni yang ataupun pengalaman yang cantik yang yang best yang boleh dibawa balik daripada Afghanistan. Jadi kalau lihat kepada bagaimana pengalaman beliau, antara yang saya boleh berkongsi adalah cuaca di sana yang sangat sejuk, gunung ganang yang yang bersalji, suasana yang sejuk tetapi berdebu, dan di, bagaimana masyarakat di sana, di Kabul, di Herat ataupun satu lagi tempat di Afghanistan ni yang beliau pergi, satu bandar yang dinamakan Bamiyan, di situ kebanyakan orang-orang Afghan ni dia akan memakai macam itulah kita tengok kurta Afghanistan, kemudian serban yang besar, dan kebanyakan mereka ni yang banyak yang menganut mazhab Syiah contohnya. Okey, dan perempuannya akan memakai burqa, maknanya dia pakai macam telekung burqa tu, kita tahu kan, boleh Google burqa, kemudian ada jaring-jaring kat mata ni untuk perempuan ni melihat luar. Sungguh pun Taliban ni telah dikalahkan pada tahun beberapa tahun yang lalu, kejatuhan Taliban ni, tetapi pemakaian burqa ni masih lagi diamalkan oleh wanita-wanita di Afghanistan. Tetapi apa yang menarik, sungguh pun perempuan-perempuan Afghan ni memakai burqa, tetapi mereka ni tak kalah untuk fashion mereka. Penulis menceritakan bagaimana dia pernah ternampak lah apabila perempuan-perempuan Afghan ni berjalan, dia mensing-sing kain sedikit, maka ternampak lah kasut-kasut tumit tinggi yang dipakai oleh wanita-wanita ini yang kata orang tu macam up to date. Dan pakaian yang dijual di pasar-pasar mereka juga tak kalah sangat-sangat trendy dan mengikut peredaran semasa. Ini menunjukkan bahawa sungguh pun mereka memakai burqa, mereka menjaga dia punya keterampilan diri supaya up to date. So itu perkara yang dikongsikan. Yang kedua adalah kecantikan sendiri, sebab ada tasik yang diisytiharkan sebagai taman negara di Afghanistan ni. Dan tasik yang digambarkan di dalam ni warnanya biru, biru kehijauan. Ini menunjukkan bahawa dia punya tasik ni memang sangat jernih, dan dia menunjukkan minuman di sana yang biasa diminum adalah teh hijau. Teh hijau kemudian dihidangkan bersama roti yang keras, kemudian bersama dengan kambing. Oh, mesti best kalau kita dapat makan makanan-makanan tersebut. Beliau menunjukkan kekecewaan waktu mula-mula daripada Pakistan apabila dia nak masuk ke Afghanistan ni. Sepatutnya beliau memilih untuk melalui Khyber Pass, tetapi atas nasihat daripada kawan-kawan beliau, beliau tak dapatlah nak melalui jalan darat, kerana kalau melalui jalan darat risikonya adalah diserang oleh puak Taliban ataupun diserang oleh pengganas, mungkin boleh dicolek dan sebagainya, sebab banyak kes berlaku pengeboman berani mati, pengeboman terbuka, pembunuhan di sana sini, itu adalah perkara yang biasa. Tetapi IT ni ataupun penulis ni, dia ni cool je. Kalau dia pernah kena tangkap, pernah kena soal dengan askar berpangkat tinggi dan sebagainya, muka bengis. Tapi beliau ni menggunakan pengalaman dia berada di banyak negara, beliau rasa tenang dan cool. So ini adalah satu nilai yang saya dapat. Apabila kita ni duduk di satu tempat, kita akan mudah rasa gabra apabila kita menemui ataupun mendepani satu situasi yang rumit ataupun kita rasa menyesakkan kita lah. Tapi kalau kita dah ada pengalaman berada di macam-macam negara, bercampur dengan banyak bangsa, dari situ kita akan jadi lebih, kata orang tu, cool je. Bila ada satu-satu situasi yang memang menyesakkan kita, yang menyukarkan, kita tahu apa nak buat, kita tahu nak beri reaction macam mana, sebab kita dah biasa mengalami tekanan-tekanan yang lebih tinggi daripada situasi yang kita alami itu. Okey, jadi di Afghanistan ni apabila ditunjuk tadi, susah nak melalui Khyber Pass. Okey, dan bahasa-bahasa yang disebutkan juga macam syukria, macam tersyukur. Ini adalah bahasa-bahasa yang saya suka bila membaca travelog, sebab bila kita mengembara ataupun kita membaca travelog ni, sikit sebanyak penulis biasanya akan memperkenalkan beberapa perkataan yang beliau dengar sendiri daripada masyarakat tempatan. So, secara tak langsung kita dapat
dapat mempelajari bahasa yang baru, vocabulary yang baru daripada apa yang diceritakan oleh penulis tersebut. Okey. Jadi ada satu tempat ataupun yang dipanggil sebagai caravanserai. Caravanserai ni dia macam satu hall yang besar. Atasnya bumbung ni berbentuk separuh bulat. Kemudian di sinilah tempat pedagang-pedagang yang bermusafir jauh, berjalan jauh, duduk di sini untuk bermalam. So penulis menggambarkan di setiap negara yang beliau lawati, macam Pakistan, macam Turki, macam Afghanistan, mesti ada caravanserai mereka sendiri dengan gaya dan keunikannya sendiri. So ini amat menarik sebenarnya dan menjadi satu favorite beliau untuk melihat caravanserai ini di negara-negara yang beliau lawati. Okey. Perkara seterusnya yang saya dapati daripada buku ini adalah kalau kita nak mengembara, kita perlu ada kenalan dan kita perlu membuat research terlebih dahulu. Kita kena tahu negara ni perlu pakai visa ke, visa on arrival ke, berapa hari yang boleh kita duduk di sana tanpa visa, kalau dapat visa berapa hari yang dibenarkan, untuk memastikan kita tak ditipu dan untuk memastikan kita tak berhabis duit banyak terpaksa patah balik sebab kita tak buat, kita tak selidik dulu bagaimana undang-undang di satu negara itu. Sebab tu di akhir buku ni, beliau menunjukkan rasa kekecewaan sampai beliau menangis di hadapan pegawai immigration tu sebab beliau tak dapat menyeberang daripada Afghanistan ke Iran, okay, melalui Herat, dan di hujungnya immigration tu beliau tak dapat nak menyeberang Islam Kala. Jadi beliau terpaksa balik semula ke Herat, ke Afghanistan, dan terpaksa mengambil jalan udara. So dalam perjalanan kat sana ni pakai prebek sapu je kan, pakai teksi yang dipandu oleh orang tempatan ataupun orang-orang yang memang diyakini lah mereka punya apa tu, bukanlah penculik dan sebagainya. Kalau nak keluar daripada hotel pun memang ada pegawai yang bersenjata yang akan mengiringi IT ataupun penulis ini nak ke mana-mana. So beliau memang rasa macam duduk kat penjara lah, sentiasa pergi ke mana-mana ada orang yang mengiringi beliau. Tapi bagi saya ini adalah untuk keselamatan, dan saya terfikir kalau saya berada di tempat beliau rasa gerun juga walaupun saya adalah sedikit pengalaman mengembara di beberapa negara di dunia, tetapi bila saya dengar dia punya macam mana penulis bercerita tentang pengalaman di Afghanistan ni, rasa macam gerun dan saya tak rasa saya boleh jadi seberani beliau. Okay, bila kita baca buku ni. Okay, so untuk kata orang tu nak tahu lebih lanjut, saya galakkan pembaca-pembaca selain untuk mendapatkan buku Kembar Afghanistan ni. Cuma sebelum saya menghabiskan video ni, saya nak mencadangkan lah, kalau boleh buku ini, kalaulah dapat penulis tu menceritakan sedikit bagaimana beliau ni boleh memberikan tips-tips kepada pengembara yang baru nak memulakan pengalaman ataupun memulakan pengembaraan. Mungkin cara untuk kalau kita ni bukan daripada golongan yang berada, orang yang ada duit, macam mana kita nak bermula? Mungkin kita pergi negara yang dekat-dekat dahulu kan, sebelum kita pergi kepada negara yang lebih besar. Mungkin kita pergi kepada negara yang kurang mendapat ancaman dahulu. So tips-tips macam ni sebenarnya sangat-sangat membantu penulis mengekspresikan, selain daripada itu menasihatkan pembaca supaya pembaca akan rasa lebih engage sebenarnya dengan penulis. Sebenarnya ada banyak lagi buku-buku, tak silap saya, pengalaman di Bhutan, di negara yang beliau paling suka iaitu Pakistan, kemudian di Mongolia, ada banyak lagi. Tak silap saya ada 6-7 buku yang dikeluarkan, dan saya I'm looking forward lah untuk mendapatkan buku seterusnya daripada Siti Nurhidah ni. Boleh cari je, mudah saja, cari je Travelogue IT, anda akan menjumpa buku-buku beliau yang lain, insyaAllah. So buku ni tak mahal, lebih kurang RM25 saja. Saya amat menggalakkan bukan saja pembaca-pembaca yang dewasa, tetapi anak-anak remaja dan juga anak-anak di bangku sekolah, boleh kita belikan untuk mereka supaya mereka mendapat pengalaman. Since COVID-19 ni kita tak boleh nak mengembara sangat, tapi dengan Travelogue ini kita ada pasport untuk kita mengembara ke Afghanistan. So saya rasa setakat itu dahulu.
jangan lupa untuk subscribe channel Dr. Hamimi untuk lebih info, lebih video. Assalamualaikum.